Ah, okey, masukkan. Yang mana MT MT lah nah. Ah, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, biarkan, biarkan, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Maksud saya tu ha ah, ya. Ah, masukkan dekat mana yang ada amount saja. Nanti kita akan generate secara automatik lah. Dia akan generate secara automatik lah. Nanti apabila kita tekan dia punya klik button ni lah. Nah, peserta kawan-kawan lain boleh follow lah. Boleh ikut Farina. Syah boleh ikut Syah no? Kan? Okay, okay, okay. Ikut step by step dia lah. Yana boleh ikut Yana? Yana? Yana ni ada tau. Okey, macam kos ni pun kita dah apa dah compile lah kan, sekali dalam ni lah data sheet ni lah. Kos ni kita dapat daripada BQ lah kan. BQ tu yang mana yang kita masuk tender tu, daripada hasil taking off apa semua tu. Lepas tu dapatkan bill up rate apa semua lah bagai kan. Jadi kita masukkan apa ni, kita isi lah, kita isi dalam tender lah kan, bahagian ruang BQ tu kan. Lepas tu kita submit, kita menang, kita berjaya lah dapat lah kan. Jadi kita gunakan balik harga-harga tu kan, walaupun belum buat pelarasan harga tu, tak apa, tak ada masalah. Yang penting contract amount tu sama lah kan. Contract amount tu apabila kita dah menang tu, dia tetap pakai yang contract amount tu lah. Total contract amount lah yang kita menang tender tu. Cuma rasionalize tu, apabila dah buat tu, kita kena revise lah, no? Harga-harga ni kita kena revise balik, no? Kena edit balik lah, no? Okay, dah siap lah. Macam mana Syah? Dah siap Syah? Dah siap. Ha? Sekarang. Yana ni. Yana? Yana? Okey, apa ni Farina, kenapa keluar? Jangan keluar Farina, masuk balik. Masuk. Share your entire screen lah. Share your entire screen. Jana tak respon. Jana? Jana? Okay. Okay, besarkan projek lah. Projek tu maksimal projek. Okay, sekarang ni apa yang tuan-tuan kena buat lah ialah kita nak indent dia lah. Nak indent dia. Setelah kita dapat masuk semua ni kan, kita nak indent dia. Scroll up, Ina. Scroll up, Ina. Okay, baik. Okay, sekarang ni
kita dah dapat dah identify lah yang mana yang ID satu tu, iaitu cadangan membina dan menyiapkan hentian bas high-tech di Terengganu tu adalah projek Samaritas. Okey, sekarang ni Ina kena highlight daripada ID 1 sampai 28. Highlight lah. Dah. Highlight ID 1. ID 2. Sorry. Highlight daripada ID 2. Sorry lah. ID 2 sampai 28. Highlight lah. Highlight. Sampai 28. Jangan lari tas lah. Jangan lari tas. Okey, baik. Okey, lepas tu pula pergi kat ribbon. Ha, dekat tas. Okey, nampak tak tu anak panah warna hijau kiri kanan tu? Anak panah warna hijau. Anak panah. Ha, baca dia. Jangan letak warna. Warna apa jangan letak warna. Dah ni jangan letak warna. Warna apa saja tak mau. Jangan letak sebarang apa warna. Apa-apa saja jangan letak. Biar dia fresh lah. Biar fresh. Ni ke? Macam ni ke? Dah sekarang tu yang warna kuning tu buang lah. Warna kuning tu tak mau. Sorry. Macam ni ke? Oh, ya. Ina punya ni dia sangkut lah. Dah buang dah. Tapi kuning tu masih ada lah saya nampak. Kuning. Sangkut lah. Ina sangkut. Okay. Dekat saya dah tak ada dah. Okay. Itulah mungkin sangkut lah. You know. Ina pakai data lah. Data info lah. Dah buang dah. Dah. Ina pakai internet mana? Pakai apa? Wi-Fi ke? Ada broadband ke apa? Pakai data info lah. Ina pakai data info lah. Ha? Sekejap. Lambat. Oh, tu dia disangkut. Disangkut. Data pun saya lambat ni sikit ke. Pakai Unify lah? Tak. Pakai data. Oh, patutlah pun data. Patutlah. Sekejap lah. Okay, tak apa. Okay, dah highlight kan? ID 2 sampai 28 kan? Scroll down ya. Okey. Lepas tu pergi dekat indent. Indent task. Baca tengok lah. Baca, okey baca. Nanti untuk auden. Pergi dekat indent task. Indent. Indent ni sebelah dia. Okey baca. Indent the selected task one level at a time. When you indent a task, it becomes a subtask of the nearest presenting task at the higher level in the task list. Apa yang Ina faham? Tak apalah, klik lah. Lambat sangat. Nanti kan. Klik. Dah. Sangkut. Nah, okay, baik. Okay, sekarang ni dah dapat dah. Tengok. Dah dapat dah. Projek Samaritas kita dah dapat dah. Okay, sekarang ni kita nak cari lagi. Kita nak identify. Mana Samaritas pula? Tadi projek Samaritas. Projek besar kan? Sekarang ni kita nak cari Samaritas. Tajuk yang kecilnya. Okay. Okay. Pergi dekat tu, pergi highlight ID 5. ID 5 sampai 9. Highlight. 5 sampai 9. Highlight. Okay. Okay, indent task. Okay, lagi. Cari lagi. Lepas tu, cari lagi. Tu. CNS lah tu. 12. Okay. 12. 12 sampai 18. Highlight. 12 sampai 18. Okay. Indent. Lepas tu. Tu. 20 sampai 22. Highlight. 20 sampai 22. Okay. Lepas tu. Tu. 24 dengan 25. Highlight.
24, 25 highlight lah. Okay, lepas tu pula scroll up. Okay, op. Tu highlight ID sebelah, ID sebelah sampai 25. Highlight guna ni lah ni Farina, guna keyboard. Guna keyboard lagi mudah. Kalau guna mouse ni takut tas tu lari bawah, dia pergi ke atas, ke atas pergi bawah no? Mudah lah, simple lah no? Simple lah, okay baik. Indent tas lah, okay baik. Faham lah? Okay. Cuba tutup dia tu dekat dua building work tu kan, dua titik building work kan, tepi dua tu cuba tutup. Tepi dua? Nampak? Tu tepi dua tu ada ikon tu kan, dua titik building work. Cuba tutup dia. Dua titik building works dalam kurung khabar. Bukan. Dia ada satu simbol tu, simbol negatif tu kan. Okay, cuba tutup. Itu cara dia. Buka balik. Cuba buat yang lain pula. Cuba buat yang lain. Sangkut lah data ni. Sangkut. Tapi sangkut lah ni. Boleh faham lah? Boleh faham lah? Itu cara. Tak apa. Okay, macam ni. Cik Syah boleh masuk je, Syah? Syah? Masuk tengah no? Kita no? Tak apa, Farina follow na. Okay, Farina stop presenting no? Takut ni apa ni, dia data slow, takut data tu dia makan kan. Okay no? Okay, baik. Aisyah masuk no? Aisyah boleh masuk screen, dah lawak tu no. share screen macam mana share screen? Tak apa, nanti Farina akan tunjuk. Farina tunjuk Farina macam mana nak present now. Sekejap. Pizza Now ni dekat ada yang Pizza Now. Lepas tu your entire screen. Dekat bawah tu sebelah yang tapak tangan tu. Oh ni Pizza Now. Okay. Tekan yang share tu. Share tu warna biru lagi. Warna biru dah share tu. Tak biru. Tak biru kena klik muka saya. Klik muka saya ni. Okey. Ada share tu warna biru eh. Tak biru lagi. Kena klik muka saya. Okay. Dah klik belum muka saya ni? Klik dah. Share warna biru ada lagi. Warna biru share tu. Double klik muka saya. Double klik dulu baru share tu warna biru. Ini nak. Masuk. Kunci pintu tu. Boleh tak? kena buat kelas kau gemit lah ni. Dah. Mudah lah. Kau gemit lah. Paling mudah sekali apps kan. Dalam banyak-banyak ni, kau gemit ni simple lah. Okay, nanti. Okay, buka Microsoft Project. Okay, nampak. Okay, baik. Scroll up. Okay. Buka sat tengok tu, change working time. Dekat project. Project. Buka tengok, change working time. Saya tengok. Sat. Okay, ngam. Cantik. Okay, baik. Okay. Seterusnya, apa yang kita kena buat? Ialah kan, kita kena link kan dia, kena link. Okey, highlight semua no? ID 1 sampai 28. Highlight semua. Guna keyboard. Tekan shift,
Lepas tu scroll down. Tekan shift kat keyboard, scroll down. Jangan guna mouse. Satgi lari. Satgi ID 1, P2, ID 28, 28, P2, 27. Lepas tu yang ID 8, P2, tu habis lintang bukang. Ha, mudah saja lah. Ha. Cukup mudah. Okey, baik. Okey. Apabila kita dah highlight, pergi ke ribbon. Task. Okey, nampak ada 8 terbalik tu, macam infinity tu. Nampak ada 8 terbalik. Ha, baca tengok. Tak dengar ah? Tak dengar? You can link task to one. Okey. You can link task to one dan tak tiga ada as please. Okay. Link task in other ways such as a start to start link when task need to start at the same time. Cantik. Okay. Apa yang Cik Isyah faham? Tak apa, salah tak apa. Okay. Apa yang faham? Salah tak apa? No, no, no worry. Okay, yang ni maksud dia lah link ni dia boleh dia sambung dengan start to start. Okay. Okay, okay, okay. Tak apa, tak apa, tak apa. Jangan risau, jangan risau. Satgi, end result dia. Cik Syah tengok lah, no? End result dia. Saya tak beritahu. Betul tak betul, saya tak beritahu. End result tu, tuan-tuan semua, tengok balik. Itu cara dia, no? Ha, saya tak beritahu. Kalau saya beritahu, Satgi, hampa semua duduk terpinggang-pinggang-pinggang, kan? Ha, no? Terima kasih. Okay. Klik link the selected task tadi. Klik dia. Dalam mode highlight. Okay, klik. Ha, nampak tak? Ha. Cuba tengok dekat kolom task mode. Kolom task mode. Bukan, bukan. Kolom, kolom. Dekat tu. Table part, table part. Ha. Encik Han. Ya. Boleh ulang balik tak? Boleh ulang balik tak? Yang tadi tu. Okey, tak apa. Cik Syah, tolong ajar Farina. Cik Syah ni, Cik Syah andu, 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 andu. Ha, andu. Andu. Yang atas sekali tu. Ha. Last sekali lagi, andu. Andu, andu. Andu lagi. Ha. Okey. Okey. Buat yang daripada satu tadi kan. Ha, ajar Farina. Farina tanyalah Cik Syah dekat mana yang Farina ketinggal, ketinggalan tadi. Ha. Sebab tadi internet lag sikit. Oh, okay, okay, okay. Satu. Okay, lag sampai 28 lah. Lag sampai 28. Lepas tu dekat link the selected task. Link the set, okay. Lepas tu, lepas tu. Allah mahu no. Eh, sekejap ni. Saya pun heran kenapa ni ya timer ah insyaallah aduh wey. Tak pernah jadi yo sejak ni dia letak timer ah Allah akbar lah anak tu 2 tahun tu saya buat tu tak pernah dia minta macam ni yo dah 2 tahun dah dia tak pernah minta macam ni sal if you upgrade, your call will be extend. If you upgrade, nak upgrade tahun lah. Alamak. Okay, tak apa, tak apa. Continue, continue. Syah, continue. Syah, continue. Syah, Syah continue Syah, ajar Syah. Continue lah, continue tunjuk. Dah klik dah, dia sampai kat ni. Haa, tanya Farina dia dapat tak? Dah dah, dah dapat. Sampai link tu kan? Saya punya ni tak tahu
Yang ID 20 ke ID OPPO dia, tadi saya tengok saya punya nampak lain sikit. ID 5 kot. Dia punya ni, dia punya yang pergi ke indent ni, saya rasa saya punya ni salah. Betul ngam tu, apa yang salah? Apa yang salah? Saya punya indent ni, dia yang ni tadi saya tengok yang apa kontrol. Betul? Tu betul tu. Ha? Betul. Betul. Ah betul. Kalau pilih ni tadi saya punya tak jadi ni. Dia jadi tekat dua je. Dia kena highlight sampai ni ya, sampai tu tu sampai DB board highlight lain. Highlight lain indent lain. DB board, DB board. Allah Akbar, dia minta duit pula dah. Ni Google Meet ni. Aduh. Tak pernah-pernah dia minta. Tak apa, tak apa, tak apa. Apa continue, continue. Dapat tak? Dah, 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 dah. Jangan, jangan, jangan buat kat lain. Buat jangan, jangan buat tempat lain. Kalau kata dekat situ je salah, buat dekat situ saja. Tempat lain yang kacau kan. Okey, pergi dekat ID 19. Okey, indent task. Okey dah, dah masuk dah tu. Okey, lepas tu pergi pula dekat ID 23. Indent task. Lepas tu pula ID 26 tu outden. ID 26 tu outden. Outden lagi sekali. Okey, lepas tu pula 27 pun sama ke outden. Lepas tu pula 28 pun outden. Berapa apa organ? Nah, okay, settle. Cuba berbalik. Boleh ya? Okay. Okay, next step. Ay, pening dah saya ni. Google minta, dia minta duit pula lah. Google Meet minta duit pula. Tak pernah-pernah. Allah Akbar. Pening dia. Apa hal tu? Tak apa, kalau diputihkan ni kita buat link lain tu. Okey. Sisa konsentrate. Okey, highlight sekali lagi ID 1 sampai 28, highlight. Okey, ID 21 sampai 28, highlight. Highlight guna ni ya, guna keyboard lah, jangan guna mouse lah, guna keyboard. Mudah. Okey. Pergi dekat manual schedule. Baca tengok dekat manual schedule. Ada tulis manual schedule kan? Lagi 4, lagi 1 minit. Baca. Okay, dia select the task to be manually scheduled. Okay, the post-task business configuration are not